Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafah wassalatu wassalamu ala ibadihil mustafa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada amma ba'd. Ba Alhamdulillah pertamanya saya mengucap syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana berkesempatan untuk memberi sedikit penjelasan uh, berhubung dengan konsep tahluf siasi yang ada di dalam Islam yang memberi gambaran bahawa Islam adalah sebuah agama <tuh> yang mempunyai unsur-unsur pemerintahan negara haluf Siasi yang diperkenalkan oleh Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam di dalam sejarah baginda mengorak langkah daripada zaman Makkah kepada zaman Madinah Al-Munawwarah ataupun daripada zaman Islam tidak ada kerajaan kepada zaman Islam mempunyai kerajaan. Di zaman itu Islam mendapat sokongan uh, yang tidak kuat sewaktu baginda berada di kota suci Makkah Al-Mukarramah. Dengan usaha gigih yang dibuat oleh Rasulullah melalui perbagai-bagai pendekatan uh, yang boleh kita namakan sebagai tahaluf siasi yang dibina oleh Rasulullah daripada kaedah pendekatan di peringkat awal di zaman Makkiah, di zaman Makkah Al-Mukarramah dengan cara Rasulullah Uh, mengambil beberapa pendekatan perlindungan kepada baginda sendiri dan para sahabat yang lain supaya tidak diganggu gugat oleh musuh-musuh Islam. Sehingga baginda berjaya uh, memandu arus perjalanan Islam di zaman Mekah itu dalam suasana yang agak baik uh, walaupun baginda mendapat tentangan demi tentangan uh, yang dahsyat di zaman itu sehingga nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke madinatul munawwarah apabila rasulullah berhijrah kita dapat tahu bagaimana rasulullah mengadakan pakatan demi pakatan mengadakan rundingan demi rundingan perbincangan demi perbincangan sejak daripada awal penubuhan negara Islam di Madinah Al Munawwarah Sehingga kita lihat bagaimana Islam ini diterima umum oleh masyarakat di Madinah, walaupun masyarakat di Madinah ini terdiri daripada bangsa yang sangat banyak, agama yang sangat banyak, bahasa yang dituturkan aa, begitu banyak, sebagaimana yang disebut aa, oleh Imam Ibn Hisham aa, di dalam aa, sirahnya. Lantaran itu kita dapati bahawa salah satu daripada keistimewaan yang ada di dalam agama Islam yang datang daripada Allah apabila Allah mencipta di dunia ini berbagai-bagai konflik di dunia ini ada berbagai-bagai bangsa di dunia ini ada berbagai-bagai agama semua ini dicipta oleh Allah dan Allah meletakkan agama Islam ini sebagai agama yang mampu mendamaikan semua agama dan mampu mendamaikan semua bangsa yang ada. Salah satu daripada agenda yang sangat hebat di dalam Islam ini, Allah Subhanahu wa taala jadikan salah satu daripada syariat adanya tahaluf siasi. Tahaluf siasi di dalam Islam ini mempunyai kekuatan tersendiri yang diletak garis panduan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang amat mustahak tahaluf siasi ini mesti dibina untuk kekuatan Islam dan Islam mesti menguasai tahaluf ini dalam erti kata kalau dalam konteks zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam Tahaluf yang dibuat oleh baginda ini akhirnya membentuk sebuah kerajaan Islam yang sangat kuat di Madinah al Munawwarah sehingga apabila kerajaan Islam diuji melalui peperangan Rasulullah mencapai kemenangan ha, yang besar antara faktunya kerana berlakunya kesan daripada tahaluf siasi itu sendiri di samping mendapat bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu gerakan Islam termasuk PAS di Malaysia Apabila kita berhadapan dengan musuh-musuh Islam Parti Islam Semalaysia PAS yang meletakkan cita-cita yang paling tinggi Perjuangannya untuk mendaulahkan Islam Perjuangannya sekiranya diberi kemenangan oleh Allah SWT Maka Islam akan menjadi topik yang utama kepada perjuangan Islam sebab dalam perjuangan Islam kita nak keredaan Allah. Sekiranya kita menang, kalau kita tidak melaksanakan syariat Allah, sudah pasti perjuangan kita adalah perjuangan yang tidak direstui oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Perjuangan untuk menegakkan Islam ini dalam konteks Malaysia, ha, tidak mungkin satu parti ini akan dapat menguasai kerajaan, menguasai Putrajaya Uh, bahkan kalau kita ingin menguasai Putrajaya kerjasama mesti dibuat uh, dengan parti-parti politik yang lain alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala anugerahkan satu perkara yang uh, sangat unik uh, kepada parti Islam di Malaysia di mana satu-satunya perjuangan Islam yang diterima oleh masyarakat bukan Islam masyarakat bukan Islam sanggup bekerjasama dengan perjuangan Islam di Malaysia dan saya ingin tegaskan bahawa parti PAS di Malaysia ini adalah satu-satunya parti dalam dunia di zaman ini yang diterima perjuangannya oleh masyarakat bukan Islam. PAS juga berjaya menubuh uh, sayapnya iaitu kelab penyokong PAS yang menjadi dewan yang kita angkat menjadi dewan kelab uh, penyokong PAS ini. Alhamdulillah memberi gambaran bahawa perjuangan Islam ha, yang dipimpin oleh PAS, diterima oleh masyarakat bukan Islam, di samping kita meluaskan lagi ha, pengaruh perjuangan Islam ini dengan kita bekerjasama bertahaluf, ha, siasi dengan rakan-rakan yang lain, ha, termasuk rakan daripada DAP, rakan daripada PKR, semua ini mereka ha, boleh duduk semeja dan boleh ha, bekerjasama dengan Ha, parti Islam ha, untuk kita mengambil alih teraju kepimpinan yang dipimpin oleh AMNO dan Barisan Nasional di Malaysia yang kita lihat kepimpinan AMNO dan Barisan Nasional yang ada di Malaysia ini memimpin mereka ini boleh merugikan agama, merugikan bangsa merugikan seluruh rakyat yang ada di dalam negara kita dan kepincangan-kepincangan yang berlaku dalam negara uh, pada hari ini akan mengeluarkan satu jawapan sahaja iaitu kerajaan UMNO Barisan Nasional ini mesti dijatuhkan dalam pilihan raya dan mesti diganti dengan sebuah kerajaan alternatif uh, yang tidak lain uh, iaitulah uh, kerajaan Pakatan Rakyat Ha, yang akan membela rakyat dan akan membetulkan semula sistem pemerintahan yang ada. Bagi PAS kita sangat yakin bahawa Islam sahaja yang dapat menyelesaikan isu ini. Selain daripada Islam kita akan berhadapan dengan kegagalan. Sebab itu apabila kita bertahaluf siasi kita membawa dasar Islam dan kita yakin insya Allah Islam. Ha? Ajaran dia yang bukan saja berfokus kepada orang Islam Tetapi ajaran Islam ini akan meliputi segala ideologi yang lain Agama yang lain, bangsa yang lain Kerana Islam ini وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Tidak kami utus kamu wahai Muhammad Kecuali untuk membawa rahmat kepada sekalian alam Jadi rahmat inilah yang kita yakin bila kita bertahaluf siasi Dan bila kita mencapai kemenangan bila kita melaksanakan Islam ini di tengah-tengah masyarakat, maka Islam ini akan diterima oleh semua kaum. Akan diterima oleh semua agama. Kerana Islam yang kita bawa ini, dia tidak pernah menyebelahi PAS. Dia tidak pernah menyebelahi orang Islam. Tetapi Islam yang datang daripada Allah meletakkan neraca keadilan ha, yang sangat hebat. Ha, yang disebut ha, oleh Nabi SAW, Lahum ma lana wa alaihim ma alaina syarak dan peraturan yang akan dikenakan kepada orang Islam syarak yang sama akan dikenakan kepada masyarakat bukan Islam keistimewaan yang kita bagi kepada orang Islam keistimewaan yang sama akan dibagi kepada masyarakat bukan Islam jadi sebab itu tahaluf siasi yang diajar oleh Rasulullah yang sememangnya Rasulullah mencatat satu kejayaan yang besar bina negara Islam di Madinah semua sekali agama, bangsa, masyarakat di Madinah Al-Munawwarah menerima kehadiran Islam, menerima konsep negara Islam yang dibina oleh Rasulullah dan mereka ha menerima kenyataan bahawa inilah dia sistem yang paling adil. Ha yang diwujudkan oleh Rasulullah di Madinah Al-Munawwarah. Maka perjuangan PAS ini kita yakin apabila kita dapat menawan Putrajaya, kita akan melaksanakan Islam ini mengikut sistem demokrasi berparlimen yang sedia ada dan mengikut perlembagaan negara yang sedia ada sekarang. Ha, kita akan laksanakan ha, dengan baik dan apabila perlaksanaan ini dibuat dengan baik, Ha, maka sudah tentu semua masyarakat, semua agama akan menerima uh, keadilan yang akan dibawa oleh uh, parti Islam uh, se-Malaysia uh, PAS ha, Jadi konsep tahaluf siasi yang dibawa oleh PAS ini sangat berbeza dengan pakatan yang berlaku di dalam komponen barisan nasional di mana komponen barisan nasional mereka tidak meletakkan isu agama ini sebagai isu yang asasi di dalam pakatan mereka bahkan mereka ini semata-mata untuk mengekalkan kuasa adapun perjuangan yang dibawa oleh PAS ini ha, kita meletakkan kaedah agama ha, menyebabkan PAS dengan ha, pakatan rakyat dengan barisan nasional ini mempunyai jurang perbezaan yang sangat jauh ha, yang mesti difahami oleh semua masyarakat oleh semua rakyat di dalam negara kita jadi kita merasakan ha, pakatan ha, rakyat ha, yang dibina di dalam negara kita ini akan mampu membentuk sebuah kerajaan yang kuat ha, dan kerajaan ini akan terbentuk sebagai sebuah kerajaan berkebajikan yang akan meletakkan rakyat adalah sasaran utama uh, untuk uh, dibelanya diletakkan rakyat ini pada posisi yang sepatutnya Ha, dan semua lapisan, lapisan masyarakat ini kita akan bela melalui sistem ha, negara berkebajikan ha, yang kita bina bersama di dalam ha, pakatan rakyat. Ha, para pelajar, mahasiswa, mahasiswi dan sebagainya mereka akan memperolehi kemudahan-kemudahan sistem pendidikan yang semua ini diajar di dalam Islam. Islam meletakkan sistem pendidikan ini mesti diwujudkan secara percuma ha, di dalam negara begitu juga ha, soal isu kesihatan ha, ini adalah isu ha, yang dibincang oleh para ulama fiqah ha, supaya ianya ha, akan diberikan adil kepada rakyat dan semua ini kita akan perjuangkan ha, dan banyak perkara lagi yang akan diperjuangkan oleh pakatan rakyat dan ha, saya nak tegaskan bahawa tahaluf siasi Ha, yang dibina di dalam Pakatan Rakyat ini adalah satu keputusan yang telah dikeluarkan oleh Majlis Syurah Ulama ianya tidak bercanggah dengan Islam bahkan ia adalah satu kefarduan di dalam sistem perjuangan demokrasi berparlimen yang ada pada hari ini yang wajib umat Islam memahami dan memberi sokongan kepada tahaluf ini dan sekaligus seluruh rakyat di Malaysia yang mengucap dua kalimah syahadah mereka mesti memberi satu komitmen satu sokongan yang tidak berbelah bagi kepada pakatan rakyat kerana pakatan rakyat adalah sebuah parti sebuah gabungan yang ada di dalamnya perjuangan Islam, perjuangan untuk menegakkan keadilan dan saya kira ha, tidak ada sebab rakyat dalam negara ini nak menolak benda yang sangat baik yang nak dibawa oleh ha, pakatan rakyat ha, dalam negara kita dan saya nak tegaskan bahawa insya-Allah janji yang kita buat ha, akan dapat dilaksanakan dan saya nak sebut kepada seluruh rakyat bahawa sekiranya Pakatan Rakyat mengambil alih Putrajaya dalam pilihan raya yang ke-13. Tiba-tiba Pakatan Rakyat tidak mampu memerintah negara, ha, maka tidak ada halangan. Rakyat boleh pilih ha, parti yang lain dalam pilihan raya ke-14, 15, 16. Kita ada banyak lagi pilihan raya. Ha, saya nak minta merayu kepada semua rakyat yang ada di Malaysia ini supaya memberi peluang sekali kepada pakaran rakyat di dalam pilihan raya ke-13 untuk kita membuktikan janji yang kita sebut ha, dalam manifesto uh, pilihan raya ini insya-Allah dan saya rasa uh, rakyat di seluruh uh, Malaysia adalah rakyat yang sangat matang Ha, berfikir dalam isu politik ha, dan saya kira ha, boleh fikir dengan baik dan buat keputusan yang terbaik insya-Allah mudah-mudahan ha, diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah saya kira itulah sedikit uh, kenyataan berhubung dengan tahaluf siasi uh, dan uh, masa depan uh, Putra Jaya sekiranya diambil alih oleh pakatan rakyat insyaAllah sekadar itu saja wa billahi taufiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh